Assalamualaikum, salam sejahtera. Ini Agenda Awani bersama saya Nazri Kahar. Kita melihat perkembangan pandemik COVID-19, ada beberapa perkembangan yang menarik sepanjang seminggu dua ini. Antara yang penting untuk kita ketahui bagaimana kerajaan ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia menyaksikan ada strain baru ataupun genom baru yang mungkin diperolehi ataupun yang dibawa oleh pesakit COVID-19. Merujuk kepada kes kluster Sivagangga iaitu di negeri Kedah, tetapi ia masih dalam kajian Kementerian Kesihatan Malaysia kerana genom baru ataupun strain baru ini mampu membawa jangkitan yang lebih cepat dan pantas ke ataupun kepada lebih ramai orang ataupun manusia. Adakah itu menjadi super spreader dalam strain baru yang dikatakan dari India ataupun dari Pakistan? Begitu juga apabila kita mendengar berita Rusia misalnya, kerajaan Rusia mendakwa menjadi pendahulu dalam perlumbaan bagi penghasilan vaksin COVID-19 yang dipanggil vaksin Sputnik yang diumumkan oleh kerajaan Rusia pada Isnin lalu. Adakah vaksin ini benar-benar menepati piawaian dan juga sudah ada ujian klinikal yang menepati yang boleh merawat pesakit COVID-19? Itu juga dipersoalkan oleh dunia termasuk WHO. Dan yang ketiga, di New Zealand selepas hampir 100 hari tanpa kes positif COVID-19, Perdana Menteri New Zealand mengumumkan ada kes baru di Auckland. Dan agak ataupun menghairankan, hampir 100 hari tiada kes positif, tetapi kes di kalangan komuniti ini timbul dan beberapa perkara dikuatkuasakan semula di kawasan tertentu di Auckland. Dan kalau kita lihat juga berita dari Korea Selatan, dikatakan bahawa pihak Korea Selatan ada menemukan genom terbaru yang mungkin dibawa oleh rakyat Korea Selatan yang pulang dari beberapa buah negara. Jadi adakah genom ini lebih berbahaya berbanding daripada genom yang sedia ada di Korea Selatan, seperti mana yang sudah pun diumumkan dalam pandemik COVID-19 seperti strain S, V, L, G, GH ataupun GR. Dan ini juga menjadi kebimbangan oleh kerajaan Korea Selatan. Semuanya ini dirangkumkan dalam perbincangan saya pada malam ini. Saya tidak kesorangan, pakarnya ada bersama dengan saya, Profesor Dato' Dr. Awg Bulgiba Awg Mahmud, pakar epidemiologi kita. Prof, mungkin saya mulakan dengan apa yang dikhawatirkan ataupun dibimbangkan, genom ataupun strain super spreader yang mungkin dibawa oleh pesakit yang datang dari negara-negara tertentu ke dalam negara kita. Kalau merujuk kepada kes kluster Sivagangga, adakah wajar kita ada sedikit kebimbangan walaupun resultnya ataupun keputusannya belum diumumkan lagi oleh pihak Kementerian Kesihatan? Terima kasih, Tuan Haji. Terima kasih kerana menjemput saya ke Astro AWANI lagi sekali. Sebenarnya strain D614G ni, ataupun orang panggil G614 lah, bukanlah satu yang baru sebenarnya. Dah 2 bulan strain tersebut berada di dunia. Dan sekarang dilaporkan ia merupakan 70% daripada virus COVID-19. Jadi bukan virus dominan sekarang ni, yang strain yang dominan sekarang ni. Jadi apabila ia laporkan, banyak kajian telah dilakukan kenapa berlakunya strain ini dan apakah implikasi strain ini kepada rawatan dan sebagainya. Dan dilihat bahawa ini adalah satu dibuat teori bahawa ini adalah satu proses evolusi virus tersebut, iaitu ia menjadi suatu strain yang membolehkan ia menjalani replikasi dengan lebih cepat sekali. Jadi apa sebenarnya yang berlaku? Yang sebenarnya yang berlaku adalah asid amino yang merupakan building block yang batu bata untuk virus RNA ni. Pada amino asid yang ke-614, ia bertukar daripada aspartic acid, iaitu dengan simbol D, kepada glycine, simbol G. Jadi ini membolehkan virus tersebut memasuki sel host itu dengan lebih mudah lagi. Dan dengan memasuki sel host dengan lebih mudah, ia lebih mudah menjalani replikasi. Jadi maksud dia, virus tu membiak dengan lebih banyak lagi. Virus tu sendiri dia tak boleh melakukan replikasi, dia mesti memasuki sel host untuk melakukan replikasi. Jadi bila melakukan replikasi yang lebih banyak, ini bermaksud seorang tu membawa virus load yang lebih tinggi. Dan itulah kemungkinan dia menjangkiti orang lain adalah lebih tinggi juga. Sebab itulah orang kata ini mungkin menyebabkan jadi super spreader lah dan sebagainya. Tapi yang kita tidak ketahui, dan saya telah meneliti balik apakah penerbitan yang telah dilakukan, yang telah dibuat mengenai dengan strain tersebut, yang tidak jelas adakah ia menyebabkan kematian yang lebih tinggi ataupun penyakit yang lebih dahsyat. Yang itu belum berapa jelas lagi. Ha, dan ada implikasi pada pembangunan vaksin. Maksudnya D614G ini memang sudah ada dalam COVID-19 coronavirus di seluruh dunia. Di seluruh dunia. Tapi di Malaysia bagaimana? Di Malaysia ni kita bermula dengan D dulu. Jadi G ni saya rasa ni teori sajalah. Ya. Ketindakan pihak berkuasa kita sebab ia membenteraskan pandemik dengan begitu cepat dan berkesan sekali. Jadi G ni tak timbul. Tak sempat nak timbul. Jadi D ni dah kurang sangat dah. Jadi kita tak nampak mutasi yang dalam G ni sebab mungkin tinggal 2-3 kes, jadi 10-20 macam tu kes. Jadi kita tak tahu. Yang perlu kita lakukan sekarang, dan seperti telah dikatakan oleh Ketua Pengarah DG, dia kata-kata kita perlu buat jujukan genom, genome sequencing untuk mengetahui berapa banyak sebenarnya virus kita yang varian G ni, bukan D lagi. Yang tu kita tak tahu lagi sebab kita tak cukup data, dan saya menunggulah apalah jujukan genom yang telah dilakukan oleh penyelidik kita lah. Dari penyelidikan Prof, adakah apakah yang perlu dilakukan oleh Kementerian Kesihatan dan juga pihak berkuasa kita untuk memastikan genom G ini tidak menjadi ada ruang di kalangan komuniti kita? Buat masa ni, saya rasa tindakan yang telah dilakukan adalah amat tepat sekali, dan saya amat bersetujulah apabila kata kuarantin di rumah tak boleh jadi, kena buat kuarantin di pusat yang tu. Sebab yang ni semua imported ni banyak ni. Dari negara-negara tertentu. Ya. Jadi kita kena pastikan bahawa kita tinggal varian yang dulu. Ya. Dan sama ada G ni lebih berbahaya daripada D, itu tidak jelas lagi. Belum jelas lagi. Dan kalau kita lihat kadar kematian sebenarnya, kalau case fatality rate yang gitu, kadar kematian kes di Malaysia ni, dia dah jatuh daripada 1.6% sekarang, bawah daripada 1.4%, lebih kurang 1.36% macam tu. Disebabkan kematian kita tak banyak, dan setakat ni saya rasa hanya 125 kes kematian yang telah direkodkan. Jadi walaupun bilangan kes kita telah bertambah, tapi nampak kematian, kadar kematian tu tidak bertambah, malah kadar kematian itu berkurangan. Jadi saya rasa, adakah ini kita boleh simpulkan yang strain yang baru ni tidak memberi kesan kepada kematian? Yang itu kita tak tahu. Yang only kalau kita lihat selepas mungkin sebulan atau 2 bulan, kalau adakah kematian meningkat atau tidak. Tapi saya rasa buat masa ni tidak ada kesan pada kadar kematian. Jadi ini adalah suatu berita yang memberangsangkan. Walaupun mungkin ia menjadi virus yang lebih senang untuk menular, untuk merebak. Tapi kalau kita kawal dan kita pastikan bahawa pesakit itu dirawat dengan betul, maka mungkin tidak ada ataupun kurang impak kepada kadar kematian dan kadar berapa teruknya penyakit tersebut. Pihak kementerian aktif melakukan contact tracing ataupun jejak kontak, dalam masa yang sama melakukan swab ataupun ujian RT kepada mereka yang ada hubungan dengan kluster tertentu. Jadi adakah ini dapat menampan daripada merebak terus, ataupun kita akan lihat seperti mana kluster Seri Petaling sampai generasi keempat, kelima. Tapi nampaknya untuk kluster Sivagangga ini agak-agak perlahan apabila sudah memasuki kluster ketiga. Jadi bagaimana pemerhatian dan juga rujukan Prof? Saya rasa yang ni saya kena bagi kreditlah kepada pekerja Kementerian Kesihatan lah dalam PKD dalam hal ni. Saya rasa tindakan cepat mereka untuk menangani dan mengesan kontak telah berjaya untuk membenteras kluster Sivagangga setakat ini. Jadi kita harap selepas 14 hari ataupun 28 hari kita tidak nampak lagi macam cluster tripitaling misalnya yang berlanjutan sampai generasi ke-6, ke-7 dan sebagainya. Jadi kita harap ia akan berhenti setakat ini. Jadi itulah, saya rasa memang salah satu sebabnya adalah tindakan pantas. Dan sekiranya ini diteruskan, maka insyaAllah kita tidak akan lihat terlalu banyak lagi lah kluster seperti ini. Okey, kita sudah memasuki bulan ke-8 dalam pandemik COVID-19 di negara kita. Seolah-olah kita sudah, kita embrace memeluk normal baru, penjarakan fizikal, SOP yang ditentukan dan sebagainya dalam semua sektor. Tetapi vaksin yang dimahukan oleh pakar kesihatan, pakar epidemiologi kita masih belum ditemui. Dengan berita Isnin lalu oleh pihak Rusia yang mengatakan mereka menjadi negara pendahului perlumbaan penghasilan vaksin COVID-19, apa yang membuka minda Prof apabila mendengar berita itu? Ya, sebenarnya salah satu langkah pertama saya apabila mendengar berita tersebut, saya mencari dalam pengkalan data. Ada satu pengkalan data yang digunakan oleh pengamal perubatan dipanggil PubMed, Published Medical Literature. Ini rujukan utama. Rujukan utama yang PubMed ni. Jadi apabila saya mencari, saya dapati bahawa setakat ini bulan Ogos telah diterbitkan dan diindeks daripada jurnal-jurnal berwasit ni, dah diindeks dalam pengkalan data PubMed tersebut, terdapat lebih daripada 38,000 artikel jurnal berwasit yang berkaitan dengan COVID. Dan saya cari daripada 38,000 itu, berapa yang mengenai Rusia dan vaksin? Satu pun tak jumpa. Saya pun agak keheranan juga, mana data ni? Jadi saya cari dekat internet pula. Ini bukan dalam PubMed, jadi bukan dalam yang jurnal berwasit. Ada yang laporan mengatakan bahawa ia telah diuji ke atas 76 orang. 76 orang saya. Sebelum ia dah diluluskan untuk kegunaan di Rusia. Jadi kalau 76 orang, kita ini bermaksud ia belum lagi memasuki fasa ketiga untuk ujian klinikal. Sebab fasa ketiga mesti melibatkan beribu orang. Tidak akan melibatkan hanya 76 orang. Jadi mungkin dalam fasa 1 atau fasa 2. Dan itu saya keheranan sedikitlah. Kenapa ia diberi sertifikat ataupun sijil untuk digunakan walaupun belum lulus fasa ketiga. Hanya beberapa keadaan tertentu yang itu keadaan yang dipanggil extraordinary circumstances, yang mana ia dibenarkan oleh FDA misalnya di Amerika Syarikat. Tapi itu atas nasihat satu komiti atau jawatankuasa pakar. Kalau tidak, untuk emergency use pun tak boleh buat sebab ia melibatkan kesihatan awam ni. Jadi nyawa orang, beribu-ribu orang. Jadi kita tak mahu masalah seperti yang Dengvaxia vaksin di Philippines yang telah diperkenalkan, itu dah melalui ujian fasa ketiga dah. Dikenalkan, tengok-tengok ada masalah, terpaksa ditarik balik. Dan berapa ribu kanak-kanak yang telah terjejas disebabkan Dengvaxia vaksin ini. Jadi kita tak mahu, sebab ini bukan sesuatu yang boleh kita main-main lah. Apa persoalan yang timbul apabila rujukan Prof tidak jumpa datang daripada Rusia, tiba-tiba mereka mengumumkan dengan begitu bangga sekali dan kebanyakan negara masih dalam fasa kedua? Saya sebenarnya agak keheranan sedikitlah. Apa sebenarnya tujuan mereka untuk mengumumkan lebih awal daripada biasa? Selalunya di dalam hal ini, kita perlu melihat pendeberitaan yang telah di peer review, orang panggil peer review, iaitu rakan-rakan yang epidemiologis yang lain tengok data, tengok pendeberitaan itu, sama ada bersetuju bahawa vaksin ini adalah selamat dan ia berkesan. Selamat tu fasa 1, berkesan tu fasa 2 dan berkesan pada skala besar adalah fasa 3. Jadi kalau epidemiologis itu bersetuju dan barulah sesuatu badan yang menjaga, mengawal selia ubat-ubatan misalnya, macam FDA dan European Drug Agency, Medicine Agency di Eropah, baru bersetuju untuk memberi pensijilan, certification. Itu pun selalunya memakan masa bertahun-tahun. Dalam keadaan yang tertentu, emergency use authorization boleh diberi, tapi emergency use authorization selalunya atas nasihat pakar, dan ini mesti satu, bukan seorang pakar, mesti satu jawatankuasa yang memang pakar-pakar tentang ubat-ubatan ini bersetuju, okey kita beri emergency use authorization. Dan yang dari segi Rusia ni sama ada ini ia dilakukan untuk mengatakan mereka mendahului orang lain. Ini bukan berlumba ya. Itulah, saya tak pun tak tahu. Ini bukan satu perlombaan. Ini adalah satu yang serius, bukan untuk berlomba hanya nak mengatakan kita first. Jadi saya kurang pastilah apa sebenarnya motif mereka. Tapi dari laporan berita, vaksin itu dikatakan dibangunkan oleh Institut Penyidikan Gamaleya, yeah, dengan kerjasama Kementerian Pertahanan Rusia. Jadi yeah, kita tahu ini government owned company, dan sentiasa kita tahu negara seperti Rusia dan juga seperti ini, mereka menjadi satu rahsia untuk disebarkan dalam bentuk massa dan sebagainya. Mungkin itu juga persoalannya. Saya nak komen pasal yang itu, saya kurang arif lah tentang tentang macam mana operasi atau modus operandi kementerian di Rusia. Tapi nampaknya macam itulah. Okey. Yeah. Tapi dari aspek ujian klinikal fasa pertama, fasa kedua, seterusnya memasuki fasa ketiga, barulah kita boleh mengatakan ini sudah pun boleh dipasarkan sama ada untuk negara tertentu ataupun kemudiannya dibolehkan dipasar untuk diekspor dan sebagainya. Tetapi Prof juga pastinya pakar dalam meneliti padanan vaksin ini kepada genom ataupun strain yang ada sekarang. Ya. Cuba terangkan sikit, Prof. Saya agak ada muskil tentang itu. Yang kita tak jelas, apabila dapat strain yang baru ni, yang varian yang baru ni, yang dipanggil G614 ni, sama ada vaksin yang sedia ada ni, ia akan berjaya untuk membenteras virus yang strain baru ni. Yang itu tak jelas. Sebab yang 614G ni ia melibatkan apa yang dipanggil spike protein yang apa ni yang nampak macam terkeluar daripada virus tu kan. Jadi yang itu yang membolehkan virus tu melekat kepada host sel host dan memasuki sel host tersebut. Jadi banyak daripada vaksin ini target dia adalah untuk merangsangkan badan untuk menghasilkan antibody yang mengenal pasti spike protein tersebut. Jadi sama ada spike protein tersebut akan berubah disebabkan oleh perubahan dalam amino acid ini yang kita kenal sebagai gen 614 ni, adalah sesuatu yang tak berapa jelas sekarang. Kalau ia menyebabkan perubahan kepada spike protein ini yang keluar daripada bola tu, jadi bermaksud antibody yang baru tu mungkin dia tak mengenal pasti. Jadi kalau dia tak kenal pasti, dia tak boleh melawan virus tersebut. Tapi sekiranya ia tidak membawa implikasi kepada spike protein tersebut, maka saya rasa tidak ada implikasilah kepada pembangunan vaksin. Jadi pembangunan vaksin itu boleh berterusan. Dan terdapat, kalau tak silap saya, 6 yang telah memasuki fasa ketiga sekarang. Dan fasa ketiga ni dia sebabnya makan masa. Dan sebabkan 70% daripada virus ni sekarang adalah strain yang baru ni, varian yang baru ni. Jadi vaksin yang dihasilkan, saya rasa kemungkinan akan kita uji terhadap strain yang baru. Jadi kalau ujian menunjukkan ia berjaya untuk membenteraskan virus tersebut, maka alhamdulillah lah. Jadi kita percaya. Jadi kita vaksin, pembangunan vaksin itu tidak sia-sia. Kalau tidak sia-sia kita kena mula. Tetapi asasnya dari sudut protokol pembangunan vaksin, mereka perlu mengenal pasti dari sudut fasa pertama lagi. Ya. Itu memang, asasnya. Memang itu asasnya. Itu tidak boleh melangkau ataupun shortcut. Tak boleh. Dia tak boleh just reverse macam tu ya. Dia mungkin kalau dalam vaksin yang untuk influenza vaksin misalnya. Ini influenza vaksin ni dia setiap tahun ada perubahan sedikit kepada vaksin tu, bergantung kepada apa strain yang telah dijumpai pada tahun yang selepasnya. Jadi kalau mereka menggunakan pendekatan yang sama, Ya, jadi kemungkinan vaksin itu tetap akan berjaya, adalah pelindungan. Kalau tak 100% pun mungkin 70%, 80%. Itu pun sudah memadai. Pelindungan tak semestinya 100%. Prof, komen sikit berkenaan dengan kes terbaru di New Zealand. Selepas hampir 100 hari mereka tidak ada kes positif, tetapi berita terbaru Perdana Menteri mereka mengumumkan ada jangkitan baru di kalangan satu keluarga di Auckland, dan New Zealand menjadi satu contoh dunia WHO antara negara yang paling tepat menangani COVID-19, tetapi nampaknya tiba-tiba ada muncul COVID-19 positif selepas sampai 100 hari. Apa maksud yang boleh kita pelajari dan bagaimana Malaysia juga mempelajari apa yang berlaku di New Zealand ini? Ya. Mula-mula saya pun muskil juga apabila melihat New Zealand 100 hari tak ada local transmission. Dia ada imported cases tapi tak ada local transmission. 100 hari. Zero local. Maksudnya community transmission tak ada. Jadi saya pun fikir macam mana boleh ini berlaku? Jadi ada beberapa teori yang saya lihatlah bagaimana ia boleh berlaku. Pertama, yang saya rasa ada kemungkinan virus ini tanpa gejala berjangkit kepada orang tanpa gejala selama beberapa generasi. Jadi kalau satu generasi itu dimungkinkan dalam 14 hari, ini bermaksud virus ini berada dalam 6-7 generasi tanpa bergejala. Jadi dia pass ke satu orang ke satu orang tanpa gejala. Tiba-tiba yang malangnya ada seorang tu ada gejala. Lepas tu dah buat test positif. Tengok ada positif. Jadi ini bermaksud ia masih berada lagi dalam komuniti. Jadi bukannya tak ada. Kedua, saya ini teori saja. Bagi saya lah, bagi teori saja. Ada kes import masih tetap berlaku di New Zealand walaupun tak ada lokal. Seperti kita, negara kita. Seperti kita lah. Ya. Jadi selalunya kes import ni kita uji, kita kata okey, bila negatif lepas 14 hari boleh keluar daripada pusat kuarantin dan sebagainya. Jadi yang saya harapkan, macam mana boleh kalau di kuarantin dia boleh berjangkit kepada orang lain kemudian timbul kemudian. Ada kemungkinan ini kemungkinan saja. Sebab walaupun gold standard test kita adalah RT-PCR. Walaupun gold standard. Tapi RT-PCR ni juga bergantung kepada bagaimana kita buat calitan tu, swab tu, bagaimana kita prepare, extract di genetic material tu sebelum dia dimasukkan dalam mesin tu, PCR ni mesin. Jadi ada kemungkinan ujian yang pertama tu sebenarnya dia ada virus tetapi gagal dikesan. Jadi orang tu jadi kuarantin selepas tu masih lagi ada virus tu dan berjangkit kepada orang selepas dia keluar dari kuarantin. Kemungkinan itu adalah amat kecil sekali lah kalau nak dikira lah. Sebab kalau dia kuarantin, kalau ikut protokol Malaysia 14 hari. 14 hari ini cukup lama dah. Lebih daripada 11 hari dah. Tak infectious lagi dah. Tak menjangkiti. Jadi saya rasa yang teori saya pertama tu mungkin ada kebenarannya. Saya tak pastilah. Apa yang boleh kita pelajari? Kerana kita masih dalam era pandemik, kita pun sudah ada sedikit keletihan, SOP fatigue orang katalah, dengan pelbagai peraturan. Kalau tempat yang positif banyak, dia adakan Temko, PKP, pentadbiran dan sebagainya. Tempat yang biasa ni, kita ikut SOP normal baru dan sebagainya. Bagaimana kita sentiasa perlu waspada daripada gelombang ketiga yang mungkin lebih teruk daripada apa yang kita lalui gelombang pertama dan gelombang kedua? Okey, yang saya selalu syorkan lah adalah pembudayaan. Pembudayaan kebiasaan baru ni. Sebab pandemik ini saya rasa pada khemah saya, kalaupun ada vaksin yang berkesan dijumpai dan kita boleh keluarkan vaksin, pandemik ini akan berlarutan sehingga tahun ke hadapan. Paling pendek pun tahun hadapan. Paling pendek tu? Ya, paling pendek. Sebab kita tinggal berapa bulan ya tahun ni? Ya, September, Oktober, November, Disember, 4 bulan lagi. 2020 gone. Dan vaksin, tak ada vaksin yang selain daripada yang Rusia ni telah mendapat pensijilan. Disebabkan mereka baru memasuki fasa 3. Yang paling awal fasa 3 adalah bulan lepas, bulan Julai. Dan ujian klinikal fasa 3 sekurang-kurangnya 3 atau 6 bulan. Tak boleh dipercepatkan. Kalau dia nak percepatkan, saya rasa kemungkinan tak ni. Selepas tu kalau dapat pensijilan dalam 3 bulan pun, produksi pembuatan vaksin memakan masa untuk berbilion manusia. Jadi saya rasa pandemik akan berlarutan. Jadi Hanya yang kita boleh kurangkan SOP efektif ini adalah pembudayaan. Jadikan biasakan. Jadi biasakan. Jadi sebab tu jangan resahlah, jangan resah. Pelitup muka ni sebab wajib. Bawa ke mana-mana. Sanitizer pun wajib. Sanitizer pun bawa ke mana-mana. Tempat penuh orang tu elakkan. Elakkan. Jadi itu saja. Sebab kita tak ada banyak pilihan. Ya, ini yang masalah yang saya lihat. Okey, nampaknya tidak ada berita baik sebenarnya kepada kita, tetapi itulah hakikat yang perlu kita telan, realiti kelaziman baru yang perlu kita praktiskan saban hari, saban masa. Kita tak ada pilihan yang banyak. Apa yang dikatakan oleh pakar epidemiologi kita, Prof. Datuk Dr. Awg Bulgiba, begitu berharga pada perbincangan saya pada malam ini, dan kita akan terus update untuk anda di luar sana. Astro AWANI akan menjadi rujukan utama anda dalam kami memberikan perkembangan terbaru COVID-19 sama ada di negara kita malah di peringkat global. Itu sahaja agenda AWANI pada malam ini. Sekian, Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih.